أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Dahi Nabi luas tetapi tak ada tanda hitam walaupun Nabi kerap sujud. Dan janganlah kita tengok orang dahi hitam riak-riak. Ada-ada manusia jenis dia suka hentam orang. Riak-riak. Kalau orang tu tak riak, dia fitnah. Fitnah dosa dia bunuh 1,000 orang lebih kurang lah. Jadi kenapa kita sibuk nak cerita pasal orang? Ada tanda-tanda orang-orang yang soleh itu tanda-tanda di wajah mereka. Salah satu dari mereka ini hitam. Okay? Luas tetapi tidak jendul. Kening Nabi berwarna hitam tetapi tidak bercantum. Lebat kening Nabi. Hidung Nabi Masya Allah mancung tetapi lubang hidung Nabi tak besar. Tak macam filem Piramli itu. Walaupun wajahmu tidak aku kenali, tetapi lubang hidungmu jadi pujaan hatiku. Boleh masuk 5 biji guli. Oh tak. Hidung Nabi ada sunnah. 3 sunnah di hidung Nabi. Pertama sunnah di hidung Nabi, iaitu Nabi suka memakai minyak wangi. Pakai minyak wangi. Islam, akhlak Nabi ni dia suka wangi-wangian. Malaikat Allah suka wangi-wangian. Ini kadang-kadang kita semayang, alamak, kawan kita tu angkat tangan, Allah, pakai minyak wangi, sunnah. Mek, kumpah, biar wangi. Wangi ni sebenarnya, ikut ilmu psikologi, bila kita pakai minyak wangi, kita punya daya fokus meningkat, daya hafalan kita kuat. Pakai minyak wangi. What? Pulanglah nak pakai CK1 ke, Chole ke, Boss ke, apa ke. Tapi kita ada minyak wangi yang produk orang Islam, elok guna lah. Boleh kan? Jangan lepas ni tahun 2020, kalau boleh, wangi-wangi. Boleh? Macam bini kita kadang tak wangi. Alamak. Dulu mula-mula kahwin masuk bilik, wangi bini kita. 5 tahun kahwin masuk bilik, dah bau minyak cakapak. 10 tahun minyak wadakam, 15 tahun macam-macam minyak gamat lah, apalah. Pakai wangi wangi. Nombor 2 sunnah di hidung Rasulullah SAW, ni ramai orang tak buat walaupun ramai yang tinggi ilmu, iaitu memasukkan air ke dalam lubang hidung ketika berwuduk. Jangan sedut, masukkan je. Masuk, bersihkan lubang hidung. Masuk, bersihkan lubang hidung. Boleh buat? Ustaz, tu sunatnya? Ya, sunat. Kalau betul kamu seorang pencinta Rasulullah, hidupkan sunat. Antara pakar perubatan Islam mengatakan antara kelebihan memasukkan air ke dalam lubang hidung, apa dia? Boleh mencegah daripada santap angin. Wallahu a'lam. Tak tahu kita. Mana tahu betul? Kira? Dan nombor 3 tuan-tuan, Nabi berhesin. Tengok masuk air ke dalam lubang hidung. Penyakit yang berkaitan dengan angin. COVID-19, orang takut sungguh. Ketakutan terhadap coronavirus mengatasi ketakutan kepada Allah. Itu dia. Kena masukkan air ke dalam lubang hidung dan keluarkan balik. Jangan sedut. Sedut tu yang berdengung tu. Jangan. Keluar. Yang ketiga, berhesim. Berhesim pun ada kaitan dengan akhlak Islam. Berhesim Nabi sebut alhamdulillah. Walaupun Nabi tidak pernah berhesim, Nabi tak pernah berhesim, tapi Nabi ajar kalau berhesim alhamdulillah. Dan jangan tinggikan suara. Ada yang berhesim hajar. Mentang-mentang dia sarjan meja dulu, ambil kawan hajar. Separuh syalam dengar. Cik pasal. So berhesim perlahan. Adab Nabi ajar. Dan tutup tangan.
basuh tangan. Dan Nabi ajar alhamdulillah. Yang dengar sebut apa? Yarhamkallah. Kajian baru jumpa. Bila kita bersin, jantung kita jadi apa? Berhenti beberapa ketika. Dan Nabi sebut alhamdulillah itu bila jantung tu bergerak kembali. InsyaAllah, eh? Nabi tak pernah bersin. Ni orang Yahudi lah. Orang Yahudi dibenci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Tapi bila dia nak bersin, mereka cari Nabi. Dan mereka bersin tepi-tepi Nabi, tak jauh dari Nabi. Hajar! Dan Nabi ni cepat doakan, yarhamkallah. Bila Nabi pandang tengok dia Yahudi, Yahudi tu angkat tangan, amin, amin, Allah. Itu dia. Ini muka-muka Jawa, muka-muka Banjar, bila bersin, hajim, excuse me, pergilah belaga dulu. Kadang-kadang pelik lah kita ni, nak terlalu up to date, era modern, tapi kita tak tahu Islam tu lebih modern daripada